Sultan Mizan Underwater Photography 2024 bermula 1 Mac. Sultan Mizan Underwater Photography Awards 2024 yang akan bermula 1 Mac ini dijangka menarik lebih 1,000 penyertaan dari penggemar fotografi seluruh negara. Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Negeri, Sulaiman Sulong berkata, pertandingan cetusan idea Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin itu dilihat dapat merancakkan lagi aktiviti pelancongan di pulau-pulau yang terdapat di Terengganu. Jadi program ini ataupun Sultan Mizan Underwater Photography Award ini adalah satu perkara yang perlu untuk diberi perhatian kerana ia adalah inisiatif daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Terengganu Sultan Tuanku Sultan Mizan yang mengambil inisiatif sendiri untuk menjayakan program ini pada tahun lepas. Dan alhamdulillah pada tahun ini telah diberi mandat kepada Jabatan Pelancongan untuk mengelolakan dan pertandingan ini akan berlangsung bermula daripada 1 Mac 2024 sehingga 31 Oktober 2024. Dan penyampaian hadiahnya akan diadakan pada tahun 2025 oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan sendiri. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan pelancaran Sultan Mizan Underwater Photography Awards 2024 di Dataran Shah Bandar.